Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM menumpaskan sindiket mengilang arak tiruan serta merampas arak bernilai RM3.12 juta termasuk cukai. Ketua Pengarah Kastam Datuk Seri Abdul Latif Abdul Kadir berkata, kegiatan dikesan di sebuah kilang di Kuala Sawah, Rantau pada 16 Mac lepas. Serbuan dilakukan bahagian penguatkuasaan JKDM Zon Tengah, Unit 1 Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kira-kira 8 pekerja kilang dipercayai melarikan diri selepas menyedari kehadiran pihak kastam melalui litar kamera tertutup CCTV. Premis baru beroperasi 3 bulan lalu dilengkapi mesin bernilai RM1 juta yang mampu menghasilkan 1 tin arak setiap saat. Perkara ini pernah berlaku pada tahun-tahun lepas. Di Selangor, di Perak memang ada berlaku. Tapi apa yang saya lihat, dari segi mata kasar kami, bahawa skala pengilangan ini adalah merupakan satu skala yang besar. Lebih 59,000 liter minuman keras bernilai lebih RM340,000 dirampas dengan nilai cukai hampir RM2 juta. Turut dirampas ialah beberapa mesin memproses bahan mentah serta peralatan makmal. Pengeluaran arak tiruan ini dipercayai untuk pasaran tempatan dan menyasarkan warga asing.